Xiaomi ada mesin basuh? Ya betul. Kalau korang nak tahu, inilah dia Xiaomi Mijia Washer Dryer. Mesin basuh dan pengering serba baru dari Xiaomi yang bakal tiba dekat Malaysia tak lama lagi. Mesin ini dipamerkan sempena pelancaran rasmi store terbaru Xiaomi dekat TRX Mall. Ada macam-macam produk dekat store ni. Bukan setakat telefon pintar macam Xiaomi 15, Mix Flip atau tablet Pad 7 Pro. Tapi ada juga CCTV, hair dryer, peti ais Mijia refrigerator, Mijia aircon dan macam-macam lagi. Siap ada cabutan bertuah lagi. Boleh menang hadiah sampai RM80,000 tau kalau belanja RM1,000 dalam satu resit dekat store ni. Okey, balik kepada Mijia Washer Dryer. Macam nama dia, ia gabungan mesin basuh dan pengering jenis front load. Kapasiti dia 10.5kg untuk basuhan, 7kg untuk pengeringan. Lepas tu dekat atas belah kanan ni ada macam-macam butang untuk kawalan mesin basuh dengan skrin digital untuk paparkan info macam masa basuhan. Dekat atas kiri ni ada tulisan Design by Mijia dan ini juga tempat untuk letak sabun dan softener. Kemudian kalau tengok pelekat dekat depan ni kan, mesin ni datang dengan waranti motor 12 bulan dan yang bestnya, ia juga terima pengiktirafan 3 bintang kecekapan air dari Span Malaysia. Sebagai peranti pintar dalam ekosistem Xiaomi, mesin ini juga menyokong sambungan Wi-Fi dan boleh dikawal terus guna aplikasi Xiaomi Home. Harga masih belum diumumkan dan tempahan awal pun belum dibuka lagi. Tapi mesin ini dijangka akan dilancar sekitar awal Ogos nanti. Agak-agak berapa harga dia kalau dilancar dekat Malaysia nanti? Dan adakah anda minat nak dapatkan? Cuba komen kat bawah.